استغفر الله. إن شاء الله سورة النساء آيات 122 إلى مصحف عثماني إلى مكة 98 إن شاء الله مكة 98 إن شاء الله. استغفر الله. أعوذ فأولئك يدخلون الجنة
pagi ini. Dan mendengarnya Allahu Samiul Basir Al Alimul Hakim Ar Raufur Rahim Al Hayyul Qayyum Alladhi La Ilaha Illa Hu Ilayhi Nushur. Ya lah Allah yang sentiasa bersama kita di mana saja kita berada, selalu Dia menambah amal salih, derajat yang tinggi di dunia dan di akhirat, serta sekatan dan sembuhan segala penyakit rahim batin dari sekalian kita. Amin. Allah cerita kepada kita والذي dan beramal soleh. Amal soleh ni amal menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ikhlas hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah perakan dia ni tinggi sungguh. Sanudkhiluhum jannatin. Allah. Kami tetap memasukkan mereka itu ke dalam syurga. Dia nak masuk sendiri, bukan kita hidup boleh masuk cara kita. Allah Ta'ala masuk kita ke syurga. Masya Allah. Dakhala asal dia lazim. Bila masuk bab menambah satu mazid satu huruf jadi muta'addi. Dakhala al-masjidah. Nah, dakhala al-masjid. Masuk masjid. Nah, tapi apabila dia ya ta'adda dengan mazid satu haraf, adkhala yudkhilu, jadi muta'addi. Adkhaltu Muhammadan al-masjidah masalah. Jadi ada adalah. Nah, fa'ida fa'il itu maf'ul. Sanudkhiluhum, hum tu maf'ul kepada nudkhil. Nudkhil takdir nahnu Allah lah. Fa'il kepada nudkhil, hum tu maf'u, jannatin maf'u yang kedua, masya Allah. Ataupun dia tu takdir fi jannatin lah. Allah Ta'ala perakan nak suruh asuk dia ke dalam syurga, masya Allah. Allahumma adkhilna al-jannata ya Allah, adkhil walidayna ya Allah. وأولادنا جميعا وذرياتنا جميعا وزوجاتنا جميعا يا الله إخواننا وأخواتنا طلابنا وطالباتنا جميعا جناتك يا الله وأسألهم كرر الشرقم وجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات يا الله جدك لك من يبدأ ويبرئمين مع صالح مدهن أسر الشرقات على بانيو berimej ikut imej mudah-mudah barang campai-campai kita kena percaya, tak ada sebab kita tak percaya. Kemudian amal mudah ya, amal salih mudah. Duk payah sikit kerana duk berlawan syaitan tu ya payah. Asal amal mudah, semayang mudah, puasa mudah, haji mudah, sedekah zakat mudah. Tapi kerana syaitan mai duk gelibuk, mai duk kain duk tonyoh, duk tolak, payah dengar tu, payah dengar orang duk sekat. Adapun asal ada payah pas sekarang mudah. Masuk syurga Nabi, masuk syurga Allah ni mudah. Allahu Akbar. Lakal hamdu syukur, lakal hamdu syukur, lakal hamdu syukur. Syurga belah mana? Dia nak tunjuk sangat gambar syurganya.
tajri min tahtiha al-anhar. Tunjuk ni zaman syurga dia. Berlari di bawahnya, di bawah kebun dia tu oleh sungai-sungai. Allah, tiap-tiap orang ni nak ke air, pergi patah lah, pergi tengok di sungai, pergi tempat air terjun lah. Tiap-tiap orang nak ke air, sahabat dia tu Allah jadi dia pada air. Air lah sebesar-besar nikmat. Anda kata air sebesar-besar nikmat, Allah Ta'ala tunjuk dalam syurga dia, tunjuk air sama. Tajri min tahtil anhar. Kita tak ada air dari sehari, bukan mati kita. Hayatuna bilma', hidup kita minal ma'i wa bil ma'i, daripada air kita sah dan dengan air kita boleh hidup. Allah Ta'ala tahu akan tabiat suka manusia kepada air, lalu itulah tajri min tahtil anhar. Oh ya, kata berlari sungai, bukan wis kada telaga dak, sungai daripada pak suatu Muhammad ayat dak, sungai daripada susu, sungai daripada madu, sungai daripada arak. Ah, sungai, masya-Allah. Sungai daripada air yang tidak penuh. Apa sungai kita ni air dibusu. Sebab orang dak tahu bagai-bagai najis banyak. Nah, adapun sungai Allah ni sungai molek, sungai tak ada bercampur dengan benda-benda cemar. Masya-Allah, sungai pun yang ditatah dengan emas dan perak dan apa ada permata-permata intan yang comel. Sungai bukan sepa sungai dunia-dunia ni dak. Cuma Allah Ta'ala buat sungai dalam dunia ni sebab keperluan umat manusia dalam dunia, sekadar duduk dalam dunia. Nah, ya berkuluk sungai. Nah, ya berseluk sungai. Nah, ya berlumuk sungai dalam dunia ni. Sesuai dengan dunia. Akhirat tak ada lumuk, tak ada seluk, tak ada tanah, tak ada apa. Sungai dengan permata-mata intan. Allah, Allah Ta'ala suara kuasa Allah. Ya, itulah sungai di akhirat esok. Kita duduk di atas sungai, pohon kayu pernah-pernah, Masya Allah. Duduk di atas tempat sandara yang cukup. Apa dia menyenangkan hati sekali. Paduk lama mana? Bukan sebab sewa hotel, duduk sehari, hamba tu beda mana? Khalidina fiha. Kekal dalamnya. Masya Allah. Duduk sama-sama. Abada. Tak senang tubik dah. Abada ni, tak tahu. Mengkemaskan kalimah khalidina fiha. Lebih takkik kepada kalimah khalidina fiha tu kekal tu tak apa dah. Abada pula dah. Allah, yang mana tetap tak tubik dah. La ilaha illallah. Masya Allah. Allahumma adkhilna al-jannata ya Rahman. Ya Rahman al-dunya wal-akhirat ya Allah. Adkhilna jannatak ya Allah. Adkhilna wa al-uladana, banatina, zurriyatina, wa walidayna, wa ajdadina, wa jaddatina, وأساتذتنا وأستاذاتنا يا الله وطلابنا وطالباتنا إخواننا وأخواتنا الجنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وعد الله حقا بما ذكر تأجيا بكو نهاتو بلا جاء نهاتو بلا جانجيا الله دي بنات ada kan ayat-ayat. Yani wa'adallahu wa'dan haqqo. Allah Ta'ala janji sebagai janji yang benar. Dia tahu kata syaitan duk kacat, jejak otak manusia ni tak sewi caya kepada janji Allah. Lalu tu Allah Ta'ala boh pula wa'adallahu haqqo. Ipada dengan syaitan duk pisah nak jadi kelabu pengertian haning. Lalu tu boh, cayalah kita dah. Tak pakai cayalah, tak usah ragu-ragu. Misalnya kalau kita gede orang tamadan ni, tak ada apa sekarang untuk menerang ayat atas apa nerah sini aku nak we makan bubur ini misal. Untuk menerang apa tak? Untuk menerang apa sudah kita nerah ya, jamu bubur.
Pas Tuhan bukan tak mene. Nah, Tuhan ini maha kuasa. Ala kulli syai'in qadir. Setara tak da'ih tak mene. Manusia yang da'ih ni dia janji apa yang buat. Orang jahat tak boleh kira dengan jahat. Nah, orang jahat yang janji apa tak buat itu munafik. Orang mukmin janji apa yang buat belakang. Kau ni Allah Ta'ala bukan manusia yang da'if. Al-Qawiyul Aziz. Alladhi huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, Al-Wahidul Qahhar Tuhan. Ada sebab sikit apa Allah Ta'ala tak setunai janji dia. Lalu tu ya puji dia sendiri. Wa man asdaqu minallahi qila. Allah, siapa lagi nak lebih benar perkataan daripada Allah? Mu tak percaya ni, hei musyriki Mekah. Hei manusia, mu tak percaya, mu nak percaya piya lagi. Siapa lagi lebih benar daripada Allah? Dia janji, dia kecek apa tu? Masya Allah, asdaq. Asdaq, bukan sekadar sadiq. Aman asdaqu. Siapa lagi lebih benar min Allah daripada Allah? Qilah segi perkataan tak ada. Ning semua ning akidah. Akidah orang Islam nah. Akidah orang Islam. Kita kena percaya tak sadaqallahul azim. Segala benda. Cuma kita tak ngaji, tak tahu kata Tuhan tu janji gapo hati orang gapo hati. Ni hadia raya ni. Percaya ke ayat 122 ujian mualat. Kita yakin, kita semaya. Allah Ta'ala kata, innal ladhina amanu wal ladhina amanu wa amilus salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar. Yakin, yakin. Apa apa? Wa'adallahi haqqa. Allah. Wa'adallahi haqqa. Percaya, hai umat Islam. Allah Ta'ala tak ada dah lebih lebih kuat, lebih teguh bahasa Tuhan nak royak ke hamba dia daripada ayat 122 ada. Wa man asdaqu minallahi qila. Allah puji dia serta dengan tatai, tahaddi pula. Ada ke tak orang lebih benar daripada Allah segi kecek? Kalau mu nak tak percaya, sebab apa tak percaya? Ada lagi orang lebih. Allah comel sungguh, comel sungguh. Ya Allah, lakal hamdu syukur ya Allah. Ya Allah. Laisa bi'a bi amaniyikum. Ni ya talak puak-puak Yahudi dan Nasara. Dia kata nahnu abnaullah wa ahibba'uh. Kami masuk syurga, tak ada gapo dah puak kami. Dengan tak ada amal lagi apa, amal tak soleh, nak soleh kerana tak turut Allah, tak turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana amal tak turut Allah, tak turut Nabi Muhammad, ya tak panggil soleh. Mu nak bahasa soleh setara mana pun tak soleh mana tu. Lalu tu Allah Ta'ala mari tolak sini. Pati said. Laisa bi amaniyikum. Balasan yang baik dari Allah kata nak masuk syurga yang dijanji-janji oleh Allah itu tidaklah akan didapati hanya dengan angin-angin mung semata-mata. Ya kena dengan amal soleh. Bima kuntum ta'malun. Tu. Apa ada? Islam ni tak usah biasa hidup angin-angin. Nah, duk harap-harap. Wak tak? Harap-harap. Tak ada. Kena wak. Nah. La yastawi. Gapada agama afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun amma alladhina amanu wa 'amilus salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu buka ma kanu gapada yamunnun ka ma kanu ya gapo yad'un ka da laisa bami amaniyakum wala amani ahli kitab bukan pula khaya-khaya ahli kitab Yahudi dan Nasara bukan
Allah Ta'ala ayat-ayat ni tolak supaya nak ui lekatnya ayat hak 122 ni, tolak dengan ayat 123. Mari duk pakat duk khoyak tak leh, bukan geng khoyak, kena geng amat. Lalu tu dia kata man ya'mal su'an yujzabih, kata ke fuak takjuh, siapa dia wak khijau tak malak dibalah dengannya. Tertinak ke fuak takjuh, fuak coy okat, fuak duk ang gitu, ang kau ang kau tu dakwa, kau tu dakwa kau ni fuak Yahudi dan Nasara. Hei orang Nasara dan Yahudi, marilah kita berimej kepada Allah dan Rasul. Kita berimej kepada semua Rasul, berimej kepada Musa, berimej kepada Isa, berimej kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, berimej belakang. Wala yajid lahu min dunillahi waliya wala nasira, dan dia tidak akan dapat baginya selain pada Allah itu sebagai wali yang boleh melindunginya, dan tidak pula pembantu yang boleh menolongnya. Tak ada, tak ada, tak ada lain pada Allah, tak sah dah. Hei orang musyrikin, hidup kuasa tak berala yang boleh tolong orang tu, boleh tolong orang ni, boleh tolong. Tak ada katuk pintu segala pintu pertolongan, segala pintu nasib, tak ada pet patu tangbut Allah om dia tak boleh tolong. Islam ni agama mudah, tak ada kena mikir banyak, mikir sah Allah, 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 Allah nyatu ya, tak ada banyak. Islam dinun dinu yusrin, inna hadha dina yusrun. Bukan tak Tuhan ni, Tuhan ni pak nak kena sorang-sorang Tuhan pula. Oh letih, ni tak Tuhan sah. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mudah kena Tuhan sah, mudah sah, mudah. Inilah orang panggil rahmatan minallah, rahmatan min Allah, rahmatan lil alamin min Allah al karim, daripada Allah sangat-sangat. Allah, masya-Allah, ya Allah, mudah sungguh. Ya. Wa man ya'mal min as-salihat, dan sesiapa yang beramal soleh pula. Ada semua soleh min ya, bahagia daripada amal soleh. Masya-Allah. Min dhakarin aw untha, tak kira lelaki, tak kira perempuan lah. Orang zaman dulu ya tak kira orang perempuan yang wasa atau orang perempuan bukan manusia. Islam hari menyamakan kedudukan orang lelaki perempuan. Min dhakarin aw untha, dari segi tanggungjawab terhadap Allah sama. Wa huwa mu'minun wal hadiya mu'min. Kalau yang amal, amal solat ni sebab wak getak, wak gapa, kalau yang mu'min boleh pahala. Kalau tak mu'min tak boleh pahala. Tidak berimej, tak ada imej. Ini ya salihat dulu bahawa huwa mukmin. Tadi innal ladzina amanu wa amilus salihat, wari imej dulu lepas tu beramal salat. Pentingnya tak boleh pecah dua ni. Amal salat mari pada iman, iman membentuk amal salat dua ni. Bahawa orang tu kata dia ada imej kalau tak tu biar amal salat. Nah, bahawa dia kata amal tu salat kalau tak ada imej, bahawa. Tak betul. Amal salah dengan tak ingat iman ni yang tak boleh becek dua ni. Tak ada iman, melainkan ada amal salah. Tak ada amal salah, melainkan atas sah iman. Ingat malak lah. Dua-dua ni tak boleh becek. Dua-dua ni lah bawa kita pergi ke syurga. Ya Allah. Fa'ula'ika orang awak kerja semasa ni, amal salah, wah, sedangkan dia mukmin, lelaki dan perempuan pun tak kira. Faulaika yadkhuluna aljannata, mereka itu, mereka itu adalah orang yang masuk syurga. Macam ni orang tak ada atau yudkhil yadkhulun menjala sirah lazim masuk, mereka itu akan syurga. Ya Allah, Allahumma ja'alna minal ladzina yadkhuluna aljannah. Ya Allah, wala yuzlamuna naqira, dan mereka itu tidak dizalim walau sekadar naqira ni, nah, sikit pun tak zalim. Nah,
sikit pun tak boleh. Dia panggil nakira ni, gapa dia? Bersama kan ada watama. Watama tu dalam watama yang ada butir. Ada selimut butir dia tu. Dia panggil nakira. Ada selimut butir watama tu. Supaya ngeketah. Bayar-bayar gitu. Dalam watama bukan? Kita makan watama tu, ada selimut butir watama tu lah dia panggil nakira. Sikit. Nipih, tak juga. Nah, kalau kita nak timbang ambil bagai tu timbang, tak lekat sikit abutlah timbangnya. Nah, yang begitulah Islam, Allah Ta'ala tak zolai sikit abut. Misqala habbatin pun tak zolai. Misqala zarratin pun tak zolai. Nah, insyaAllah Ta'ala. Alhamdulillah. Alladhi, ja'alana minas salihin. المؤمنين الصادقين اللهم أدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله لك الحمد والشكر يا الله.